Tiba-tiba Banci ternampak beg-beg merah, iaitu beg-beg Jemaah Haji Malaysia. Jadi bolehlah tag-tag pada sahabat-sahabat semua, kepada siapa-siapa yang daripada Land Premium tu akan ditolak ke sini. Dah tak boleh dah lah masuk lorong-lorong kecil ataupun melalui terowong tu sahaja kita boleh pergi ke Clock Tower yang Banci tunjuk dalam vlog sebelum ni. Dan dekat sini ada juga satu ATM machine dekat bawah daripada Anjum Hotel ni. Jadi boleh try-try lah pakai beg Islam lepas ke tidak. Kalau boleh lepas, macam biasa update kat sihat, sebab hari ni banyak SMS atau WhatsApp forward daripada doktor ni mengatakan kesihatan jemaah. Apa nasihat kepada semua sahabat-sahabat kita yang di Malaysia tu untuk tidak memforwardkan benda-benda yang tak patut diforwardkan? Setakat sekarang ni apa yang saya tahu tak ramai sebenarnya yang sakit yang masuk hospital pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to Banci Live. Hello, hello, hello. Apa khabar semua? Banci doakan kepada semua sahabat-sahabat Banci Live dalam keadaan sejahtera. Okey, pada mulanya Banci nak solat Jumaat di Masjid Bin Laden. Nak merasai seperti jemaah-jemaah Haji Malaysia yang berada di zon rehab rehab Jannariah dan juga Dairi Al-Sa'ad. Dulu diorang panggil Dairi Al-Sa'ad ni lain. Tapi banyak juga yang komen macam dah lupa nama dia. Masad rasanya. Okay, tapi tak apa. Sebabkan awal lagi, Banci tengok baru jam 11.11. Banci nak duduk Masjid Bin Laden tu pun agak lama. Okeylah, kita sama-sama dengan Jemaah Haji Malaysia. Ni daripada maktab berapa ni? Daripada maktab 85. Jom kita sama-sama menuju ke Masjidil Haram. Melalui jalan Jabal Omar ni. Okey, macam biasa kalau baru berjumpa dengan Banci Live, silalah tekan button subscribe. Macam biasa juga, kalaulah video ini bermanfaat ataupun dapat melepaskan kerinduan anda semua, silalah tekan button share supaya ramai yang lebih dapat manfaat bersama. Jika berminat, tekan pada button like dan juga jangan lupa komen-komen. Okey. Jom bersama-sama dengan Banci menyusuri perjalanan hari ini solat Jumaat. Jumaat kedua daripada ketibaan jemaah haji dari seluruh dunia. Kita tengok macam mana. Pack tak pack. Okey, sebelum Banci meneruskan perjalanan pukul 11.13, Banci non-stop kot sebab solat Jumaat dalam 12.20. InsyaAllah Zuhur sekarang. Dan Banci just nak update dekat sini suhu yang sekarang ni up to date adalah baru je Banci tengok, iaitu 40 celsius kalau ikut handphone lah. Kalau ikut ramalan weather tu 40 celsius, tapi rasanya lebih sikit pada 40 celsius. Tapi alhamdulillah, beginilah kota Mekah. Dinasihatkan kalau ada tempat redup, kita jalan tempat redup macam seperti ni. Banci lalu dia kawasan redup sebab bila kawasan redup, kita tak akan rasa kepanasan. Tapi bila kita dah kena matahari macam ni, panas jugalah. Panas juga. Ni sekarang ni tengah mendaki. Ramai yang telah membelok ke Anjum Hotel sebenarnya. Ada juga yang mengatakan Banci, cuma hari tu memang Banci tak nak tunjuk dulu jalan Anjum Hotel tu. Sebab kita akan banyak siri lagi. Bila Banci tunjuk semua jalan, dalam hari tu Banci rekod dalam untuk zon rehab Jannariah ni. Jadi kejap lagi besok Banci tak akan ada video dah. Jadi insyaAllah benda-benda macam ni Banci akan update dari semasa kepada semasa kepada anda semua. Okey, zas. Walaupun nak menuju ke Anjum Hotel tu pun dekat bawah flyover pun ni dah berpeluh juga . Aduh, nasib baik hari ni pakai spek mata. Sebab atas nasihat kawan-kawan ni pun, sepenuh mata isteri Banci
Pakcik ambil di dalam kereta tadi. Tapi tak apa. Kalau kat sini kita pun tak nampak sangat jemaah Malaysia. Biasanya jemaah Malaysia dah keluar awal kot. Jemaah Malaysia terkenal dengan pukul 10, pukul 9 dah keluar dah untuk solat Jumaat. Di hadapan kita ni Mirit, Bancik pun sekarang pun dah agak kelewatan sebenarnya untuk ke Masjidil Haram. Bancik tak tahulah lepas ni ataupun dekat manakah Bancik akan solat Jumaat. Tapi dalam pemikiran Bancik akan ke blok baru kot. Atau ke apa masjid yang baru. Sebab Bancik pun dah tak ada wuduk. Terbatal wuduk tadi. Bancik akan tunjuk jugalah sebersedikit tempat wuduk di Masjidil Haram di blok yang baru. Lepas tu baru kita decide untuk pergi ke mana ya yang akan dibawa oleh polis pada hari ini. Antara blok baru ataupun blok King Fahad. Okey, dah sampai dah Anjum Hotel. Kira-kira 5 minit daripada hotel tadi. Tadi 11.13, sekarang 11.18. 5 minit lah untuk sampai ke Anjum Hotel ni. Lepas tu kita belok ke kiri sebab kita tengok ramai je belok ke kiri. Zas. Dekat Anjum Hotel juga kita boleh parking sebenarnya. Dalam RM30 sejam. Kalau menjadi guest hotel RM140 sehari. Bayangkan harga-harga untuk parking. Kalau Bancik nak parking kat sini, memang tak termampu. InsyaAllah. Cantik sebenarnya Anjum Hotel ni. Antara pilihan juga sebenarnya jemaah-jemaah umrah daripada Malaysia pada tahun 2018-2019. Dikatakan ada tukar masak sedap. Masakan Anjum Hotel ni siapa-siapa yang pernah duduk untuk ASEAN, untuk makanan ASEAN yang ambil full board, dia orang cakap sedap lah. Bancik tak pernah makan. Tapi itulah komen daripada jemaah-jemaah umrah yang biasa duduk di Anjum Hotel ni. Sekarang, Bancik tak tahu sedap ke tak sedap. Jangan tanya Bancik. Sambil-sambil tu kita tunjuklah decoration yang cantik di Anjum Hotel ni. Memang cantik. Tempat lepak tapi tengah hari ni tak ada kot orang lepak. Kalau nak lepak betul-betul pun di malam hari. Okey, kita kalau nak menuju ke Masjidil Haram, kita kena turun eskalator ni lah. Eskalator ni turun je, nanti akan menuju ke eskalator lagi satu untuk menuju ke Masjidil Haram. Eskalator lagi satu. Tersilap. Biasalah kesilapan manusia. Dan dekat sini ada juga satu ATM machine dekat bawah daripada Anjum Hotel ni. Jadi boleh try lah pakai bil Islam lepas ke tidak. Kalau boleh lepas, macam biasa update kat Bancik supaya Bancik boleh update dekat sahabat-sahabat jemaah haji Malaysia yang ada sekarang. Okay, jom. Kita akan menuju ke Masjidil Haram. Cuaca agak panas juga 11.22 minit pagi. Mana jam Bancik ni? Tak nampak dah. 11.22. Sini juga ada tulis yang sekarang ni. Dekat sini ada tulis sekarang ni. Special entrance for hotel guests. Pintu khusus temu hotel. Jadi pandai-pandailah. Siapa yang ikutlah pendapat masing-masing. Kita boleh lalu ataupun tidak. Okay. Jom. Kita dah nak sampai dah. Sebab tu siapa yang duduk Anjum Hotel sebenarnya agak dekat dengan Masjidil Haram. Okay, handphone Bancik pun agak kepanasan dan Bancik dapat melihat dari jauh. Bancik dah tak boleh pergi ke pintu King Fahad ataupun pintu Masjidil Haram yang lama ataupun pintu King Abdul Aziz ataupun King Fahad. Semua dah ditolak semua dah ditolak ke pintu yang baru, masjid yang baru, blok yang baru. Jadi daripada Miss Falah kita dah tengok kat sini. Daripada Miss Falah dah ramai segerombolan daripada sini. Ni Jabal Omang Miss Falah. Bancik takut nanti Bancik beritahu lambat. Handphone Bancik pun sekarang tengah panas. Kepanasan yang agak ketara. Sekejap-kejap je Bancik boleh shoot untuk berada di luar ni. Nanti kita akan fokus yang berada di dalam masjid. Masjidil Haram. Selagi handphone tak panas lah. InsyaAllah.
Ha, untuk tadi tu Banci tak beritahu eh, untuk yang daripada Miss Falah ni, kebanyakannya hotel di Section D, iaitu Land Premium dan sekitar lah, mana Ashuruk dengan Al-Fajar Badadi 5. Ha, tengok. Kalau daripada sana, daripada Land Premium tu, akan ditolak ke sini. Dah tak boleh dah lah masuk lorong-lorong kecil ataupun melalui terowong tu sahaja kita boleh pergi ke Clock Tower yang Abang Cik tunjuk dalam vlog sebelum ni. Beginilah keadaannya dan kita dah ditolak ke bangunan yang baru, masjid yang baru. InsyaAllah hari ni ramai juga permintaan sebenarnya untuk Abang Cik review bangunan baru ni. InsyaAllah Abang Cik akan review pada hari ini. Alang-alang dah ditolak ke sini. Okay, bila kita dah sampai ke kawasan Blok Baru ni, kita kedengaran lah jeritan-jeritan daripada petugas-petugas, iaitu askar. Yalah yalah, supaya kita tidak berehat, kita berjalan terus ke soft. Dan sini Banci nak beritahu juga, kalau berada di bangunan baru ni, jangan risau pasal toilet, jangan risau tempat wuduk. Memang banyak. Tengok sini, di tempat minum air dan tempat wuduk di belakang daripada tempat minum air. InsyaAllah dekat sini, dekat Masjid Haram, di luar-luar ni pun adalah air zam-zam. InsyaAllah. Kalau di Masjid Nabawi tu, kena tengok label lah. Kalau dekat sini, zam-zam for water drinking only. Memang semuanya adalah zam-zam. Kita tengok untuk bangunan baru ni, siap ada helipad kat atas tu baru dibuat. Sebab belakang ni adalah sektor hospital dengan kawasan awam. Semuanya belakang-belakang ni yang tengah buat ni. Hospital dah siap dah. Cuma untuk transportation ni belum lagi. Kita doakan supaya perjalanan ataupun kemudahan ni akan dibuat secepat mungkin, supaya kita semua dapat merasalah kemudahan yang ada di Masjidil Haram satu hari nanti. Nah, pintu dia pun agak besar di kawasan masjid yang baru ni. Ye, kita dah nak masuk sebenarnya bangunan baru ni, tapi pada awalnya Bancik belum lagi ambil wuduk. Kita akan bawa pergi berjalan pergi ke tempat wuduk lah, ataupun tempat toilet. Kalau kat sini, tadi tu toilet dia dekat luar, tapi untuk toilet dekat ni, dekat bawah tempat wuduk dia. Inilah kawasan wuduk yang nombor dia 10A. Toilet for men. Jangan pula tiba-tiba gelap pula info Banci. Jangan pula yang perempuan masuk ke dalam ni. Kalau ikut pada bangsa-bangsa lain, InsyaAllah dia orang akan memaksa masuk. Aduh, itulah tugas-tugas askar betapa pening ni nak menjadi penguasa di kota Mekah ni, ataupun yang lebih tepat di Masjidil Haram, kerana melayan banyak kerenah manusia di seluruh dunia. Ni Banci nak tunjuk seber sedikit lah bagaimana keadaan toilet di bahagian bawah bangunan baru ni. Agak berbeza dengan toilet yang ada di WC1 dengan WC2, WC3. Dia agak cantik lah. Cuma ceiling dia belum siap lagi. Ceiling bila nak siap pun kita tak tahu. Asalkan kemudahan boleh digunakan, alhamdulillah. Oh, tengok berpancar matahari menuju daripada tempat gelap ke tempat cerah. Pasti ada yang teruja kalau siapa-siapa yang belum sampai ke sini, masjid yang baru. Sebab memang kalau ikut pada semua orang, memang cantik sebenarnya decoration yang baru ni. Kalau mengikut yang belum lagi, belum dapat, yang dah masuk. Okey, mana yang dah masuk, macam biasalah untuk melepaskan kerinduan. Okey, sebelah sini biasanya kalau untuk perempuan dia akan tulis ataupun berwarna merah. Okey, kita akan masuk ke pintu gerbang yang utama. Oh, memang cantik. Sini bila pintu-pintu ni dibuka, baru merasai kesejukan. Kesejukan Masjidil Haram. Tengok, daripada jemaah daripada India merangkak-rangkak nak pergi solat Jumaat di Masjidil Haram. Itulah kelebihan dia.
bila kita bersama-sama dengan jemaah-jemaah daripada negara-negara yang India, Pakistan, kita tengok dia punya semangat dia lain macam. Okey, kat belakang ni adalah tempat Al-Haram Emergency Hospital. Bacik zoom sikit. Dah siap dah sebenarnya. Kalau bulan puasa biasanya digunakan. Dan inilah pintu masuk Masjidil Haram baru. Kalau pancik panggil King Abdullah Asai Gate nombor 100 dekat sini. Dia ada tulis nombor dia King Abdullah Al-Saud Gate. Al-Saud dah minta maaf. King Abdullah bin Al-Saud Gate nombor 100. Ni dia pintu masuk masjid yang baru. Kalau kita masuk-masuk je sebenarnya, ramai yang tak perasan, ini adalah tempat utama ataupun tempat menuju ke masjid yang lama, iaitu King Fahad Extension. Daripada sini juga kita, kalau kita dapat saf kat sini memang syok. Sebab apa? Kita boleh direct nampak Kaabah dekat sini. Oh, memang cantik. Ni ada direct nampak Kaabah. Jadi banci zoom jap sebab banci pegang slipper. Ni dia. Inilah Kaabah yang dirindui oleh kita semua. Tengok bila celah-celah ni buka. Celah-celah ni buka, kita try lah masuk. Kita try masuk tengok ada tak saf. Sebab bila ada peluang, dan peluang di Masjidil Haram ni, kalau ada yang terbuka sikit pun, kita gunalah sebaik yang mungkin. Selagi tidak ditutup oleh askar-askar, sebab kita nak dapatkan viewpoint ataupun tempat yang paling cantik, iaitu perempuan sebelah sini, belah kanan ni. Perempuan agak kosong juga sebab dia baru buka kot untuk perempuan. Tapi lelaki dah agak penuh lah, tapi still ada rongga-rongga ni. Kita boleh lah join-join sekali. Saya banci akan menuju ke hadapan lagi sampai di sebelah ada sat, ataupun kita boleh je solat nanti di bawah ni. Nanti akan dibuat bumbung seperti Masjid Nabawi, yang akan ada apa ni, boleh buka dan tutup rasanya. Sebab ada satu tempat tu memang dah siap dah bumbung ni, boleh buka dan tutup tu. Itulah, tengok. Sebab tu banci suka kalau ada tempat terbuka sikit je, pagar buka sikit je, kita boleh join. Sebab ni kosong je depan-depan ni. Sebab dia biasanya akan buka betul-betul bila dah last minute nanti. Lah banci terasa gelap pun masjid ni. Rupanya banci lupa lagi nak buka spek mata. Patut rasa gelap ke? Asyik baik dah cerah sikit. Okay, kat depan ni banyak lagi. Jadi nasihat banci ataupun tip banci, sekali kita boleh masuk, kita masuk. Sebab dia akan buka sebenarnya kalau betul-betul macam banci cakap tadi last minute. Jadi kita boleh tengok Kaabah daripada pintu masjid baru ni, apa, daripada pintu ataupun di bangunan King Abdullah bin Saud yang baru ni. Cuma tadi sebenarnya niat banci nak sampai ke atas sebenarnya, tapi sebabkan ni terbuka jadi banci tak tunjuk lah. Sebab bangunan King Abdullah ni sebenarnya ada berapa tingkat, ada 4 ataupun 5 tingkat. Lepas tu dia ada dataran terbuka lagi kat depan sana. Ni tengok orang tengah menjenguk-jenguk ni daripada atas. Daripada atas ni boleh menjenguk-jenguk ke bawah. Kat belakang ni agak terbuka lah lelaki dan perempuan. Tengok lah, baru menggunakan tempat Al-Quran yang kecil ni untuk menghalang ataupun membezakan tempat lelaki dan perempuan. Perempuannya kosong lagi. Tapi biasanya sekarang ni, waktu sekarang ni, dia tolak-tolak ke atas lah. Dia tolak-tolak sampai ke atas, dia memenuhkan ruang-ruang soft yang di atas. Tengok ni, salah satu caralah untuk mengambil gambar yang cantik. Bancik dah banyak kali dah ambil dah. Sebab pasal Ramadan, memang biasanya akan ditolak ke sini selalu untuk ambil gambar.
perlukan ada partner yang bersabar. Bukan senang untuk mendapat partner yang bersabar untuk mengambil gambar kita. Okay, biasanya juga sebelah kiri kita ni sebenarnya exhibition ataupun tempat muzium menerangkan tentang Masjidil Haram, iaitu dimiliki oleh Muzium Dua Kota Suci Haramain yang ditutup sekarang ni, tak buka-buka. Tapi tahun ni dia belum lagi lah set up untuk orang ramai tengok, berplastik lagi ataupun disimpan. Itu Ramadan dia buka sekejap, tak tahulah sekarang ni dia buat baru ataupun tidak. Begini pula kalau kita tengok ikut belakang untuk menuju ke pintu besar tadi. Okey, pintu depan ataupun pintu Kaabah dekat sini. Okey, Bancik rasakan cukuplah sekadar vlog untuk kali ini, melihat suasana ataupun keadaan Masjid Ki Abdullah yang baru dan perjalanan daripada zon Rehab Janariah, jalanan solat Jumaat tadi. InsyaAllah pukul 11:30 pun sempat lagi untuk hadir solat Jumaat di sini. Kalau rasa keletihan ataupun kepanasan, bolehlah solat di Masjid Bin Laden. Ramai je yang jemaah-jemaah buat seperti itu. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kita berjumpa lagi di vlog yang akan datang. Zas. Tiba-tiba Banci ternampak beg-beg merah, iaitu beg-beg Jemaah Haji Malaysia. Jadi bolehlah tag-tag kepada sahabat-sahabat semua, kepada siapa-siapa yang mengenali sahabat-sahabat kita ni ataupun mak ayah mereka ataupun orang kampung mereka. Bolehlah tag-tag jemaah-jemaah daripada Malaysia ni. Tengok. Manalah tahu ada kenalan-kenalan kita. Sini pun banyak beg. Semua ni daripada pukul berapa tak tahu turun pergi semayang Jumaat ni. Assalamualaikum. Sehat, alhamdulillah. Okey. Gembira dapat tengok jemaah Malaysia. Alang-alang, alang-alang menyelup perkasam. Ramai yang merindui suara-suara jemaah bakal-bakal haji daripada Malaysia ni. Manalah tahu ada dapat mengubat rindu. Sebab macam-macam fitnah ataupun macam-macam SMS sekarang. Penyakit itulah, penyakit inilah. Tapi sebenarnya daripada tabung haji ataupun jemaah haji sendiri tak dapat pemberita tu. InsyaAllah. Okey, boleh kenalkan cik? Saya Ahmad Rashidi daripada Kedah, calon Kedah. Sekarang di Hotel Abrar Jandariah. Abrar Jandariah? Ya. Tadi ikut jalan mana tadi? Tadi ikut jalan masuk ikut Maruah. Maruah. Maruah dia tolak ke sini juga? Dia tolak ke sini. Dia bukan terus ke bangunan baru? Dari bawah tu. Dari bawah masuk tu? Masuk Maruah, dari bawah tu masuk ke lingkaran di luar. Azan. Kita berhenti tadi seketika sebabkan azan pertama. Azan pertama. Jangan orang terkeliru lah. Azan pertama setengah jam sebelum solat Jumaat lah. Boleh sambung tadi? Okey. Kami daripada Maruah tadi, jalan daripada Maruah tu, tapi tak boleh masuk sebelah Maruah. Jadi di luar. Jadi berjalan terus nampak apa Hotel Anjum dan King Saud Gate kalau tak silap. King Abdullah Gate. Ya. Masuk ikut situ. Dan teruslah lari ke sini. Okay, sebab ni konten untuk solat Jumaat. Daripada pukul berapa bertolak daripada Abrar Jandariah tadi? Dari pukul 9:30 tadi. 9:30 Bertahan lama Duduk 2 jam lebih kurang di sini. InsyaAllah. InsyaAllah. Bila lagi je? Bila lagi nak duduk dalam Masjid Haram. Bila lama-lama? Ya. InsyaAllah. InsyaAllah. Tapi cuaca agak sejuk dalam ni lah. Ya. Dan satu lagi nasihat, sebab hari ni banyak SMS atau WhatsApp forward daripada doktor ni mengatakan kesihatan jemaah. Apa nasihat kepada semua sahabat-sahabat kita yang di Malaysia tu untuk tidak memforwardkan benda-benda yang tak patut diforwardkan? Setakat sekarang ni apa yang saya tahu tak ramai sebenarnya yang sakit, yang masuk hospital pun, apa yang saya dengarlah daripada tabung haji. Tapi janganlah buat-buat cerita sampai orang risau untuk datang ke sini kan. Jadi semua tu penyakit tu semua daripada Allah. Jadi kita cuma berdoa, kita ambil precaution, kita ambil suntikan-suntikan yang perlu kan, supaya jangan jangan sebarkanlah berita-berita begitu kan. Okey, terima kasih banyak sebab biasanya berita-berita macam tu
doktor-doktor ni tak boleh pun melalui media. Ya. Dia orang kena melalui media rasmi. Ya. Insya-Allah kita dengar saluran yang benar dan tepat sahaja. Ya. Okay, terima kasih bang. Terima kasih. Sama-sama. Semoga kita doakan juga kepada semua tetamu-tamu Allah ni sebagai mendapat haji yang mabrur insya-Allah. Terutama pada abang ni kena sanggup berinterview dengan saya. Ya, sama-sama. Okay, insya-Allah. Terima kasih. Zaz. Sama-sama.